Salam sejahtera semua. Hari ini kita akan mengajarkan cara-cara untuk akses Telek and Francis dengan menggunakan login Universiti Malaysia Terengganu. So di sini kita telah search Telek and Francis dan boleh buka di laman web Telek and Francis online. Setelah kita buka laman web Telek and Francis online, kita pergi pada login. Dan di sini kita akan lihat ada dua jenis login, iaitu login menggunakan email address dan kedua adalah login dengan menggunakan access through your institutions. So, klik pada access through your institutions. So, type di sini University Malaysia Terengganu. Pilih dan dia akan loading login ke University Malaysia Terengganu. So, login ini adalah sebenarnya adalah login email dan di sini email saya adalah ahmadfaisal@umt.edu.my. Tapi kita letakkan di sini Ahmad Faisal. Password menggunakan password email yang telah dibekalkan kepada anda. Dan kemudian login sahaja. Jadi setelah login kita akan lihat di sini access provided by University Malaysia Terengganu. Dan kita boleh search apa-apa saja artikel yang UMT telah subscribe kepada Web of Science ataupun Scopus listed. Kita lihat di sini contohnya saya search ergonomics. So di sini kita lihat ni semua adalah artikel-artikel yang kita boleh download kerana kita mempunyai access. So yang mana berwarna hijau ni kita ada akses, yang mana berwarna oranye ni adalah open access, yang mana biasanya paper-paper yang terlalu lama, okay, contohnya pada tahun 1994, kita tiada akses di situ. Secara lazimnya untuk kita buat literature review, elok kita buat literature review bagi paper yang 10 tahun ke belakang ataupun yang recent 20 years atau 10 years ke belakang. So kita boleh download mana-mana saja paper yang kita ingin download dengan menggunakan akses Universiti Malaysia Terengganu. So di sini boleh download terus PDF bagi paper yang berkenaan. Jadi sekian saja berkenaan dengan demonstrasi cara-cara untuk download paper melalui ke Telek and Francis melalui login pelajar UMT.